Ya betul lah orang kata camping ni lagi mahal daripada pi apa? Pi tidur hotel. Tapi ni apa? Okey. Kita potong lah. Makan sikit. Kau kena lepas sikit. Ya, sa. Makan sikit. Ha, tapi saya kena cakap jerit-jerit sikit lah. Okey lah. 7-8 minit pagi. Day 3. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Sat. Rimah lah. Ui, day ni dulu ha. Yasin tak tahulah audio ni okey tak sebab Yasin terpaksa pakai mic ni. Kan hari tu 2-3 video kali ni Yasin rekod. Dia panggil apa? Bunyi static, bunyi radio. Apa? Kan? Habis jahanam. Yasin harap footage kali ni elok lah. Footage dan audio. Ha. Ush, monyet. Lemak, banyak monyet lah pagi-pagi ni. Jangan dia rembat kamera. Aku sudah. Okay. So hari ni Yasin nak share sikit. Tanking tau. Dapat sponsor shop juga kan. So macam mana nak share pengalaman lah sikit. Pengalaman Yasin main soju riverside. Nah, soju riverside dekat Batang Gali. Overall mau puas hati. Best. Sejuk-sejuk. Sebab Yasin ingat camping ni dia akan jadi renyoh, jadi belengah apa semua. Tapi dia berengah tapi dia syok, dia puas hati. Dia penat yang puas hati lah. So kalau tengok tu kemah kami kat belakang tu. Apa nama? Village 13. Village 13. Harga tu pun boleh tahan kerah lah. Tapi kami tak beli. First day lah. First time. Buat apa camping 3 hari 2 malam. So kata cakap Imran tak payah lah. Sewa dulu. So Imran lah carikan. Terima kasih kepada Imran lah. Dia invite Yasin. Untuk main camping ni lah. Sebenarnya cuak juga nak pergi 3 hari 2 malam dengan Mia, baby kecil lagi. Lepas tu dengan apa lagi lah, dengan budak-budak tak biasa. Sebab last time pergi camping 2 tahun lepas kot, ke tahun lepas. Tapi tu 1 hari 2 hari tu malam je lah. Sat lah. Macam hari ni esok balik ni, duduk 3 hari sini. Ui syok. Dia punya okay, first dia start dengan jalan masuk dia. Saya ingat dia memang dia ingat dia macam naik ke naik atas lagi. Rupanya dah dia naik sikit tu dah sampai dah. Maksudnya nak pi ceras nak pi Genting Highland jalan belakang tu. Masuklah. Tapi dia punya turun gone tu terkejut gone. Tajam gila. Kita naik kereta pun terkayat agak ni. Tapi okey, dah sampai. Di sungai dia bentuk U tau. Kalau apa tengok map dia bentuk U tu. Dia kata boleh patah balik tapi macam tak berani lah. Sebut pasal sungai sungai lah dah sebut kan. Boleh tengok video ni sungai dia layan dia main best main apa water tubing pelampung kan. Water tubing tu letak pelampung yang hitam dia ada sewa kat sini. Dapat apa sih ayam lah sejuk syok lah syok. So untuk budak macam kami anak-anak kami kami biar je main tak ada masalah. Dia sungai dia tak dalam. Cuma arus dia deras sikit lah cuma. Tapi okey, budak-budak okey. Anak-anak okey. Okey, okay. Dedi sekali lagi ya. Lagi Dedi main balik. Tak mau pegang, nak pergi sendiri. Dia nak pergi sendiri. Oi, ha macam tu. Boleh ke tu seret tu? Bahaya okey. Okay, bye. Saya kasi batu tu. Ada batu. Alah. Yeah. Tak boleh bawa orang. Okay. Perjalanan bermula. Cucut. Kalau hampa main sujud riverside, ini acara wajib berbuat. Tepi. Macam mana nak tepi? Berpusing-pusing. Ini cepat jom. Ha, oh, ada.
batu banyak. Ah, cepat cepat ikut. Cepat ikut. Best dah tenang. Sekarang pukul 2 petang. Cuaca mendung tapi best lah. Hi guys. Hi guys. So, kita ada Akil dan Danish. Ha. Ini kita buat water rafting. Water tubing ke water rafting? Water tubing ke water macam ni? Sungai. Ya, mandi-mandi kat sungai. Santai-santai. Best kan? Ini buat apa? 100-200 meter ke? Betul-betul. Alamak. Pokok. Sangkut pokok. Tak boleh drift. Tak cukup tangan. Okey. Boleh drift. Boleh drift. Laju. Kita nak pergi sampai mana ni, Danish? Ha, Danish? Dekat sana. Ha, sampai dekat sana. Cepat, cepat, cepat. Dengan motorboat. Apa motorboat? Motorboat pula. Alamak. Laju, laju. Laju, laju, laju. Laju, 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 laju. Batu, batu, batu di bawah. Batu banyak. Batu di bawah. Cepat, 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 cepat. Naik kat sini, Danish. Sini. Naik kat sini ah. Okey, jom. Dah sampai. Banyak tapak dia. Tapak yang kami duduk ni kemah sekarang ni. 13-14. Lepas tu dia ada outlet, dia ada power sekali. Tapi power dia Imran kata boleh support plug banyak lah, sebab kau tengok dia wire hitam tu kemah. Wire dia kemah and then boleh support elektrik macam-macam jenis lah. Dengan set Imran set buat aircon lagi. Tapi betul ya, Imran punya aircon tu tak boleh beri tu. Kami duduk ke kipas pun sejuk. Oh boy. Ni kalau pakai aircon tak tahulah. Ni santai lah sini. Macam oh ini ke camping kan. Ni bila siang ni boleh tengok kabuih. Saya rekod lawa kabuih dia. Ya yeah. Ini ini yang orang kata healing ni. Healing macam ni. Ni kalau sesi rekod ni jauh sikit pada kemah-kemah orang dan kemah isi. Reason ni adalah sebab itulah nampak pakai mic tu kan. Kalau saya ada klik mic mungkin lah. Mungkin ada kamera kat mana-mana boleh. Ya lawa lawa. Lepas tu binatang lah ya, macam beruk pun tadi. Dia punya orang jaga tu dia kata beruk sini hang agak sikit ya dah lari ya. Oh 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 tu later lari. So overall okey. Bayaran berapa ni? 150 3 hari 2 malam. Check in masuk ke 9, check out ke 3. Sebab hotel tak lewat tu lah. Check in ke 9 pagi, check out ke 3 petang. Dah terbalik lah. Kalau hotel mungkin tak alasan dia ni kot. Tak payah kemah. Hotel kan kena kemah tilam. Yang ni tak payah kemah tapak je. Yang best je hari kedua tu hujan. Dia lebat tapi tak lebat sangat. Tapi ha, sebab hujan semalam ni ya. Bukan malam, petang tu ha, pagi ni sejuk. Malam tu tak sejuk eh. Tapi saya nak pastikan semalam pukul apa? Semakin pukul 3 lebih kan? 3.40. Saya buka zip, keluar lah. Jalan jauh sikit pergi tanah. Tiba-tiba dengar orang buka zip ke. Oh Imran kot. Tak apa, saya nak confirm kan. Kalau Imran okey lah, kalau bukan okey lah juga. Dengar punya kamera buka. Kata, ya masalah tak apalah. Jalan pergi toilet. Tak ada orang pula mah. Ataupun saya tak pasang lah. Ataupun Yasin keluar, Yasin jalan, Imran ke masuk kamera buka zip. Mungkin lah. So dia tak pasan. Sebab Yasin tengah jalan dekat bunyi zip buka kan. Dengar tu orang dia naik genting tu jalan belakang. Lepas tu untuk barbecue,
bangki padu. Woi, ku bantu. Ku bantu. Ada bantu terbang. Bantu malam. Musang. Okey, untuk barbecue oh, puas hati. Nasib bila Imran yang ajak makanan dia. Makanan dia memang tak ni lah. Duk. Eh, bantu lah je lah. Siap bantu tu. Ketan. Yang unyak-unyak dia lari. Enjoy lah. So, kepada siapa-siapa yang nak pi camping, ya, sinsyorkan lah. Memang family kami ni memang selalunya pi hotel. Jarang lah nak pi camping ni, nak pergi lah. Tapi lately ni baru dah start pi buat barbecue pantai-pantai. Dan budak-budak okey. Dan kami pun senang nak manage. Macam rasanya dah tiba masanya kot untuk buat join camping, walaupun hype dia dah habis dah lama dah. Orang lain dah camping rata-rata dah, kami baru nak start. Tapi macam okey, mungkin pengalaman baru lah. Memang betul lah, dia relax kan. Hang tak fikir apa. Tapi hari Senin ni hang tanggung lah. Okey, itu sahaja untuk video kali ni. Terima kasih Imran kerana sudi jemput kami camping 3 hari malam. And then kepada isteri Sin, mantap makanan dia masak. Kurma Maggi, dia betul agak camping. Maggi dia feeling, dia vibe dia lain tu. Patut lah orang suka kan. Tu barbecue kambing, oh, mantap. Dengan sejuk dia tu semalam. Oh, sejuk eh. Tak pernah mangkit 3 pagi nak pergi toilet. Ha, tapi toilet kami dekat belakang tu je. Pasal mana orin, ada lampu orin. Dekat je. Okay, malam je kami punya tapak dekat. Okay lah, okay lah. Tapak 150 untuk tapak 150 untuk 2 malam. Kalau kemah pula 180 untuk 2 malam. Village City ni kemah dia besar. Abang boleh tengok video-video dia. Memang dia kemah dia dah besar. Lepas tu ada airflow. Lepas tu boleh masuk 2 king, 2 queen ke, 2 queen katil queen 2. So boleh pilih sama ada dapat tempat tidur atau tempat hall. Lepas tu dia ada kan tent ya, dia ada airflow ke bawah. Dia tak rapat bawah, so angin boleh masuk ke atas, masuk ke bawah. Lepas tu apa nama yang best kan, dia buah power bank ataupun ada dia switch USB lampu. Malam cucuk tu cakap terus kemah, tak payah gantung-gantung lampu gantung lampu kat luar. Okay, memang apa, Village 13. Rasa macam terangin nak beli, tapi harga dia kerah eh. RM1,800 mah. Imran beli, mantap mah. Dia tak mampu lagi nak beli. Itu kita pelan-pelan lah. Boleh sewa-sewa dulu lah. RM182 hari, okey lah. Kan? Dapat flashy. Dah, kamera penting benda ni. Kerusi, sini. Kerusi, meja, kamera, flashy. Dah, tu tempat barbecue. Tak masak. Rasa dah okey dah kot. Ya betul lah orang kata camping ni lagi mahal daripada pi apa? Pi tidur hotel. Tapi yang best ni adalah pengalaman hang tu. Momen hang dengan anak-anak, momen hang dengan family hang, momen hang dengan kawan-kawan hang. Itu yang mahal. Hang boleh bersembang tanpa fikir apa-apa. Ini betul ada kopi ni. Silap. Tak apalah, next. Kalau jadi lagi, saya upload lagi video. Kalau video ni okey, support lah. Apa support? Video okey, like, komen dan subscribe. Okay, jumpa lagi di video video akan datang. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah.